Assalamualaikum. Hari ini saya nak share tentang trigger finger. Okay, nak tahu apa trigger finger? Tengok video ni, okey? It is characterized by the inability to disebabkan oleh tangan kita keras lah. Okey, dia tersekat-sekat. So nak tengok lebih lanjut, boleh tengok video superficialis. The swelling and inflammation prevents the tendon from gliding smoothly through the sheath, and thus the finger gets stuck in a bent position and then snaps. Tengok video ni sampai habis dan I akan tunjukkan cara-cara untuk mengelakkan dan mengatasi masalah trigger finger. Okay? Boleh tengok sampai habis. Stay tuned. Untuk you all, so you all boleh like, comment dan subscribe. Okay?